对了，爆！有光吗？有光吗？
Sabre, sabre, cama de vaca.
한테 민업자 뭘 나쁘게 신났어 지금 봐봐 너무 많이 했어, 막. 너무 많이 했잖아. 하나!
masih enggak apa-apa. Sebentaran kosong itu apa? Tiga masih kan? Tiga belas kali. Juga. Tiga masih. Anak kecil pusing kan? Gak ngerti kesan. Pace, pace, ini mana? Baru terakhir nih. Yeah.
Yeah.